Uish, padu tu. Tolonglah weh. Ui, sado sangat. Ya Allah. Ui, jangan mana, dia pusing, dia pusing. Apa berpusing? Apa weh? Aku nak pergi mana? Alhamdulillah. Ui, sado mega ni tak? Ui, besar sangat. Pusing bot dia bawa. Ya, pegang. Ni apa ni? Wih. Besar sangat ni. Hah? Mata. Sadul. Sadul sangat. Sadul. Luruskan ekor dia. Ha. Ambil kau. Allahu Akbar, rezeki. Belum pegang. Sadul. Sado. Sado. Full ke? Boy, makan boy. Drag. Alhamdulillah. Sado temerloh guys. Aduh. Guys, liar. Tak naik-naik lagi ni. Mana? Wop. Oh, tu dia jongkong. Astaghfirullahalazim. Gigil guys. Apa? Rekod peribadi ada ni. Rekod peribadi guys. Woi, sado. Alhamdulillah. Datang dulu. Alhamdulillah. Oh. Lama dah nunggu ni.
Aduh. Macam undang-undang ya. Alhamdulillah. Makan bol. Where the skies are so clear with you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through the clouds. Alhamdulillah. Tunggu kau capai aku buat apa? Okey. Alright. Saya susah nak jumpa dah kat Tanjung ni. Okey. Dekat sikit. Mak. Astaghfirullahalazim, tak boleh pam Kerah sangat ke apa? Hui. Wih. Nak tangguh. Ini kapal api ni. Ya Allah. Besar lah. Dekat sikit. Dekat sikit. Alhamdulillah. Kena pakai Sono. Tak boleh nak pam. Buka spool dia. Buka spool. Oh Allah. Oh Allah. 600 ke? Wih. Apa benda? Ya Allah. Wih. Alhamdulillah. 500 lebih 600 ni. Wih. Dekat sikit. Mak. Apa? Ui, serius ah. Serius dia, tengok sepit dia. Sama dengan jari lah. Kepala besar ni udang apa namanya? Badan halus. Udang kepala besar. Berdudu. Serius ah weh. Dia je. Gigil tangan. Umpan gila. Umpan gila. Ni 2 ekor sekilo meh. Wih. Benung apa? Ui. Terbaik ah. Naik juga. Okey ah? Okey. Berkongsi rezeki macam tu cakap. Okay. Jumpa lagi guys. With you, Kita terbaik. just take my hand.